Essa guerra, a gente também Lego, que trouxe só as quatro. Só as quatro pautinhas no Lego. Lego boy, né? Patrinha, né? Oiê, Mr. Crab. Oiê, Mr. Crab. Que? Patu? Adorei essa tu? Que tu, ok? Ani grosso, ok? Ani de ogan. Ogan dengan 15 ni hentam mendu. Okay. Saya tidak tahu lah nama ni. Ni saya tahu ni Steve. Steve, ok? Kita buat Lego dulu, ok? Kita ada ni. Haha, boleh pasang. Okay. Lepas tu ada rumah Spiderman. Kita buat dulu, okay? Okay. Susah ni nak buat. Kan? Aduh, susah. Ya habis. Okay. Aduh, tak dibuka. Ah, boleh ke? Ini dah rahsia. Lepas kita buat terus, okay? Ini dia gloss. Aduh, patah lagi. Okay, dah siap gloss, okay? Okay. Dah siap, dah subscribe. Mana subscribe? Ah, ni ni. Mana subscribe tadi, eh? Kejap, eh? Wow, mana? Subscribe tadi, biar je lah. Okay, kita buat lagi satu lagi. Okay. Aduh, susah. Ini muka dia ada dua. Wow. Ni pun pak polis. Eh, takut orang jahat datang. Okay. Aduh, ni apa pula ni? Like, come subscribe. Ah, ni dia subscribe. Ah, ni lah. Okay. Okay, ni dia. Okay, dah siap, okay. Ini dia orang letak sini.